15 keluarga di Kampung Pohon Selagi, Pasir Mas dipindahkan susulan tanah runtuh. Runtuhan tebing melibatkan kawasan seluas 300 meter persegi dan pada kedalaman 100 meter. Program TV pendidikan secara terestrial adalah inisiatif kerajaan untuk mempelbagaikan sumber pendidikan khasnya kepada pelajar yang berdepan kekangan termasuk akses internet dan peranti. Ia juga usaha berterusan dalam meningkatkan akses kepada pendidikan berkualiti bagi semua. Satu Majlis Ekonomi Digital dibentuk di bawah unit perancang ekonomi. Ia akan menyelaras dasar berkaitan ekonomi digital yang membabitkan pelbagai kementerian dan agensi. Ikuti Awani 745 dan astroawani.com untuk laporan lanjut.